ketika mana detik permulaan kiblat Islam menghalakan kiblatnya ke Baitul Maqdis. Orang-orang Yahudi pada waktu tersebut bukan dia berbangga, tetapi dia mencemuh. Walaupun orang bukan Islam tak kata apa pun, orang Islam tak kata apa pun, tetapi orang-orang Yahudi mereka mengatakan, lihatlah bagaimana Muhammad itu, dia mengatakan agamanya benar, tetapi dia telah mengikuti agama kita dengan menghalakan kiblatnya ke Baitul Maqdis. Sehingga Nabi SAW beberapa kali berharap supaya Allah akan tukarkan kiblat itu, pergi ke Masjidil Haram, sehinggalah ditukarkan. Bila ditukarkan ke Masjidil Haram, maka dicemuh juga pada waktu tersebut. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, sayaqulu sufaha'u minan nas. Kamu akan mendengar cakap-cakap golongan-golongan yang bodoh, bila mana kamu buat apa pun nescaya mereka takkan redha. Sehingga Allah berkata, lan tardha 'ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Tidak akan redha orang Yahudi dan orang Nasrani melainkan setelah kalian mengikuti mereka. Itulah target yang mereka nak. Mereka nak kita untuk mengikuti mereka, shibran bi shibrin, sejengkal demi sejengkal, wa zira'an bi zira'in, sehasta demi sehasta. Ketika mana peperangan salib berlaku, setelah selesai peperangan salib, tentera Islam yang telah mendapat kemenangan, maka mereka telah menjadi rasa amat sedih dan amat benci kepada Islam kerana mereka tak mampu nak mengalahkan Islam pada saat itu. Pernah berlaku satu muktamar yang mereka telah buat di zaman selepas daripada kekalahan mereka, dan mereka berbincang di dalam perbincangan tersebut macam mana caranya untuk kita menang ke atas umat Islam. Maka cadangan resolusi yang telah keluar, kita nak menang, nak tak nak kita mesti kena gunakan cara, ia adalah dengan cara memisahkan umat Islam daripada Al-Quran. Pisahkan umat Islam daripada Al-Quran, hilangkan Al-Quran dan musnahkan Al-Quran daripada kehidupan mereka. Apa berlaku pada saat itu? Maka pada saat itu bangun seorang paderi, mengambil Al-Quran yang berada di hadapan mereka, kemudian dikoyakkan dan dipijak Al-Quran tersebut. Kata ketua paderi tersebut, bukan itu yang kita inginkan. Kita bukan nak bakar Al-Quran. Bakar Al-Quran tak akan berjaya pun, sebab Al-Quran itu dipelihara di dalam dada-dada umat Islam. Bakar pun tak jadi, koyak pun tak jadi. Habis tu apa nak buat? Kalau kita nak memisahkan mereka daripada Al-Quran, bukan dengan cara dimusnahkan Al-Quran, tetapi disebokkan, dilalaikan mereka dan dijauhkan mereka dengan Al-Quran, dengan cara dimasukkan kepada mereka perkara-perkara yang menyebabkan mereka meninggalkan agama mereka sedikit demi sedikit. Berlaku penjajahan ke atas umat Islam. Orang-orang bukan Islam, terutama kuasa-kuasa yang besar, mula memasuki umat Islam, negara umat Islam. Dia masuk negara umat Islam walaupun pada asasnya atas nama-nama yang baik. Dalam sejarah ditulis masuk nak cari rempah, Mak Saleh mana makan rempah macam kita pun. Dia tak makan gulai, tak makan kari. Tapi ditulis nak cari rempah, nak cari beberapa benda-benda yang tertentu. Tetapi sebenarnya kalau kita melihat, mereka masuk bukan sekadar masuk untuk faktor ekonomi, faktor politik. Tetapi mereka masuk di atas faktor tabsyir, kristianisasi. Ini yang berlaku bila sekolah-sekolah Kristian ditubuhkan. Walaupun tidak diajarkan Kristian itu secara formal, tetapi ditunjukkan dan ditonjolkan agama-agama mereka. Ditukarkan kalender sehingga tulisan kita. Dahulunya di antara negara, boleh dikatakan majoriti negara Islam menggunakan tulisan Arab. Termasuk Turki, termasuk Indonesia, termasuk Thailand Patani, termasuk negara kita Malaysia dan beberapa negara-negara yang lain yang kekal dan tinggal hari ini yang masih menggunakan tulisan berhuruf dengan huruf-huruf Arab. Hanyalah Pakistan, kemudian yang negara-negara yang lain semuanya dah habis, tinggal Pakistan sahaja lagi. Pakistan dan Parsi, Iran, adapun yang lain semuanya telah menukarkan kepada tulisan Rumi. Hasil daripada siapa benda ni semua? Hasil daripada penjajah yang masuk. Kita pun baru saja menyambut kemerdekaan, masih lagi dalam mood kemerdekaan pada hari ini. Dan apa yang berlaku di Malaysia? Bermula daripada tiap-tiap hari ada surat khabar tulisan Jawi. Hari ini kemudian bertukar menjadi seminggu sekali. Kemudian akhir harinya hanya menjadi sisipan. Dan harap-harap sisipan itu pun tidak akan hilang. Seorang sahabat saya sekarang ni dia dah jadi MP Jerai, Majlis Ahli Parlimen
kawasan Jerai, Ustaz Sabri Aziz. Kalau siapa buka dalam surat khabar utusan, ada satu ruangan tulisan Jawi. Dialah yang menulis Jawi, sekarang ni dah jadi ahli parlimen tapi masih lagi menulis dalam surat khabar utusan. Dia banyak jalan ke sekolah-sekolah mempopularkan semula tulisan Jawi ini. Walaupun pada asasnya tulisan Jawi, tapi kita nak menggambarkan bagaimana nenek moyang kita di zaman dahulu sayangnya mereka kepada agama sehingga tulisan pun ditulis dalam bentuk tulisan Jawi yang datang daripada Arab. Tapi penjajah datang, dia tukarkan sedikit demi sedikit. Dia tubuhkan sekolah-sekolah. Dan sekolah-sekolah Kristian ini bukan hanya berada di dalam negara kita sahaja. Di Indonesia, di negara-negara yang lain, bahkan di negara Arab pun. Di negara Arab, bila cara dia masuk dengan cara sekolah ini tak berjaya, dia masuk, dia tukarkan, dia masuk melalui pertanian. Dibantu petani-petani dengan diberikan jentera-jentera yang tertentu. Di Palestin, di Jordan, di Syria juga terdapat sebagaimana apa yang berlaku di sini. Dan sebenarnya itu di antara cara mereka nak jauhkan kita daripada agama. Akhirnya kita ambil satu persatu, satu persatu kita mula tinggalkan. Sehingga hari ini tak pelik pun bila mana anak-anak kita, ramai di antara kita yang tidak pandai membaca Al-Quran. Kalau dah Al-Quran pun tak boleh baca, Jawi apa kira lagi? Jawi sudah pasti kita katakan. Jangan kata macam tu. Bahkan hari ini tulisan-tulisan yang terpampang, nama-nama jalan, bahkan bentuk tulisan, kaedah menulis pun banyak yang dah salah. Kenapa banyak yang dah salah? Sebab tak ramai yang mahir dalam tulisan Jawi. Maka akhir sekali umat Islam mula meninggalkan.